Sementara itu, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin menegaskan kertas putih kesihatan perlu menjadi tanda aras penyatuan hasrat bersama semua pihak bagi memastikan sistem kesihatan di negara kita lebih mampan dan berdaya tahan. Ujar beliau, COVID-19 yang melanda negara sejak 2020 memperlihatkan betapa perlunya pembaharuan dalam penjagaan kesihatan. Faktor kesihatan, kewangan dan hubungan sosial saling bergantung dengan begitu ketara. These established efforts should be continuously strengthened, but we also need systemic reforms on how healthcare is delivered, financed and governed. To secure these long-term challenges, the health white paper will be focused on the most fundamental reforms to address major systemic and structural challenges by the healthcare system rather than a specific disease or an individual demographic group. Justru walaupun Kementerian Kesihatan berunding dengan pelbagai pihak berkepentingan bagi membangunkan kertas putih kesihatan, pihaknya juga perlu memastikan rancangan pembaharuan itu kebal dan akan terus bertahan walaupun parti mana yang menjadi kerajaan.